Just bayangkan 500 lubang kecil dekat mata dia. Untuk dapatkan lebih banyak isu viral dalaman dan juga luar negara, jangan lupa subscribe channel ini. Zaman sekarang kan tak kira lah korang muda ke tua, semua orang dah ada handset. Bayangkan budak berusia 6 tahun pun dah pandai guna handset sekarang. And tak kisahlah dekat tempat awam ke, dekat tandas ke, korang terlalu fokus dekat handset korang. Lagi kalau korang main game PUBG ataupun ML kan, korang confirm akan terlalu fokus dekat game tu. And kalau korang terlalu fokus dekat phone korang kan, pernah tak korang check berapa tahap brightness korang? Check sekarang. Kalau boleh, jangan guna brightness yang terlalu tinggi sebab ia boleh menjejaskan kesihatan korang. Jangan sampai jadi macam gadis berusia 25 tahun. Dia selalu menggunakan skrin dia kan dengan kecerahan yang sangat tinggi. And sampai satu tahap tu dia sedar something wrong dekat mata dia lepas 2 tahun. Di sini merupakan setiausaha di sebuah syarikat di China dan tahap kecerahan phone dia selalu tinggi. Dia juga selalu lupa untuk kurangkan brightness phone dia. Satu time tu mata dia terlalu sakit. Dia pun try makan macam-macam jenis ubat tetapi sakit mata dia kan semakin teruk and then sampaikan satu tahap tu mata dia menjadi bengkak dan merah. Lepas check dekat hospital, doktor mendapati mata belah kiri dia ni penuh dengan darah and then terdapat 500 lubang kecil dekat anak mata dia. Just bayangkan 500 lubang kecil dekat mata dia. Confirm sakit kan? Untuk mengatasi masalah ni, doktor bagi dia makan steroid and lepas 3 hari macam tu, mata dia dah jadi okey. Okay guys, untuk mengatasi masalah ni, aku nak suggestkan dekat korang satu application. Application ni memang sangat mudah untuk digunakan. Lagi satu, aku lupa nak bagi tahu, video ni tidak disponsor oleh mana-mana pihak. Aku memang suggestkan kepada korang yang tengok video ni supaya install apps yang bernama Twilight. Okay, cara guna apps ni memang sangat-sangat mudah. Korang just pergi dekat Play Store, lepas tu korang search Twilight. Lepas korang dah nampak Twilight yang berlogo merah ni, korang just tekan Twilight tu. And then lepas korang dah masuk tu, korang just tekan install je lah. Aku rasa aplikasi ni memang support untuk setiap phone. And then nak kata dia punya MB tu tak adalah terlalu tinggi sangat. Memang sangat-sangat rendah. Okay, lepas dah install tu, korang just tekan open. So korang just tekan play button dekat belah kanan tu lah. Okay, kalau korang nak adjust tahap kecerahan app ni pun boleh juga. Memang sangat mudah lah untuk menggunakan apps ni. Guys, kalau korang perasan dekat bawah kan ada logo subscribe. So kalau korang tekan subscribe tu, dari merah ia akan jadi kelabu. Aku tak tahulah mata aku rosak ke ataupun phone aku buat hal, aku tak tahulah. Cuba tekan. Okay. Dah tekan. Loceng tu tekan juga tak? Loceng tu tekan juga. Okay, thank you so much guys. Kalau boleh share video ni dekat member korang. Dan sorry guys, jumpa lagi di video akan datang. Bye.